Setiap ahli bagi sesuatu mesyuarat boleh melihat laporan mengenai sesuatu mesyuarat dengan memilih laporan pada halaman mesyuarat. Klik pada jawatankuasa, klik pada tab mesyuarat dan pilih pada lajur laporan dan klik lihat pada bilangan mesyuarat yang dikehendaki. Laporan akan dipaparkan dalam bentuk sebegini, di mana terdapat keputusan dan juga status jika ada. Selain itu, laporan juga boleh dilihat pada halaman butiran mesyuarat. Klik pada lihat laporan seperti yang ditunjukkan.